Saiful Hamzah bin Abdul Rahim, seorang daripada penduduk di apartmen Central Avenue. Pada hari ini, kereta saya PLW 358 Azia berwarna hitam telah diklaim oleh pihak pengurusan tanpa sebarang alasan yang kukuh. Seperti yang anda nampak, terdapat banyak kereta meletak memarking di kawasan yang sama, tetapi hanya kereta saya yang dikunci tayarnya. Arahan telah telah diberi oleh Catherine Tang Boon Kim, iaitu Budi Manager, kepada pengawal keselamatan untuk mengunci kereta saya. Saya tidak berpuas hati lah atas tindakan yang diambil oleh pihak pengurusan Central Avenue AIM Management Services atas tindakan dengan mengunci tayar kereta saya. Jadi, di manakah keadilan? Seperti tuan boleh nampak, banyak kereta yang diparking secara menjengit, tapi kereta langsung tidak dikunci tayarnya. Tujuan saya buat video ni supaya pihak-pihak di luar sana boleh mengambil tindakan ke atas pihak pengurusan Central Avenue, iaitu AIM Management Services dan Joint Management Body. 2 minit sudah sampai. Ya, baik. Seperti tuan-tuan nampak, di sini kereta parkir secara menjengit. Motor parking di tempat letak kereta tidak langsung dikunci tayar. Dan untuk pengetahuan tuan dan puan, ini adalah private land. Kawasan ini, jalan ini dimiliki oleh pihak pemaju dan bukan pihak pengurusan, iaitu AIM Management Services dan JMB. Sampai dah menit dah. Tujuk kemari lagi. Mari dekat. Tengok kereta saya diparking sama sekali tidak mengganggu lalu lintas. Okey.